Okay, Mei kata nak share macam mana nak add sound dekat gambar. Walaupun ni bukan video, tapi kita boleh add sound tau. So, kita klik je kat gambar ni. Dekat atas ni ada simbol sound ni. Korang klik and korang type je lah. Contoh, eating sound. Ada banyak gila eating sound. Ni kalau crunchy-crunchy kan. Gitu. Macam-macam lah kan. Macam ni, ni sedap. Yang ni best. Yang ni best. So, pilih lah macam tu. Klik done. Tapi yang ini korang sorok dekat bawah. Sorok kat bawah. Macam tu. And then klik done lah. Posting macam biasa.